如果当然呢？我弄来住。Yes, yes, yes, carry on. Gulung laju. Faham? Pelan-pelan macam mana yang tarik sayur gitu. Haa, diikut kan? Okey lah, 20 kilo boleh lah. Gulung lagi. Oh, konsen tengah ambil orang ni eh? Sorry lah, aku tak tahu. Sorry. Ni aku sambung dia. Nasib baik beli dia lain, Syul. Beli dia dah? Hmm. Laju! Laju gulung! Ah. Besok pagi buat sih. Tak apa, no problem. Carry on. Carry on. Ini kau pegang kan? Kau pegang kan? Kau pegang kan? Atau nak tinggal ni? Dan kau mana? Kat depan dah, tepi tu. Tu. Tadi ni. Tak nampak. Oh, ada. Tadi ni. Tak nampak. Oh, di. Sutung ya. Alah, parinya berapa kilo aku. Macam tadi 100 kilo. Oh, baik ni pari sedap. Si pari. Ada pari sedap. Haa. Kepala pun. Hehehe. Saya saji lah. Sini, sini. Tadi kan dia tiba-tiba tahu ya, kamu ini. Ini. Nah, kalau tadi kita cari sana. Itu deh, ah, sana. Buka ke sana, ke depan. Bagi lagi. Ah, tu deh. Pergi sikit, pergi sikit. Ah, tu, terus lagi. Dah. Terbuka saja. Terbuka saja. Ya nak duduk. Terbuka saja. Atas bawah kena saja. Dua-dua kena tu.